Langsung perang aja yuk. Cuma cerak. Yo. Montenuevo. Monte Ke deh, tempat ramai barengan. Iya, Montenuevo deh. Dah, mana gua nih? Kocak. Impressive. Malah kayak El Pozo. Nyasar kan. Mana nembak sih? Anjir. Wah, gak kelihatan ya nembak nih. Parah. Tuh, tuh, dia maju, dia maju. Top 5, top 5. So, 60. 75, 75. Nah itu. Di smak. Kanan kanan. Nah itu dulu dulu mabek. Cepat dulu. Oke. Kasih satu. Awas, dalam. Si ada. Makep. Masuk, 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 masuk. Awas, ada yang datang. Awas. Kanan, kanan. Oke, kanan. Top. Woi, cakep. Mantap. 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 Dapat nih, win a match while dealing less than 100 damage. Ya iyalah, gue kagak bunuh sama sekali. Kocak, kocak.